31 Ogos adalah tarikh keramat bagi sambutan kemerdekaan negara. Tetapi 31 Ogos ini juga amat bermakna bagi Muzium Negara kerana pada tarikh itu menandakan genap 50 tahun penubuhannya. Sambutan Jubli Emas Muzium Negara melambangkan detik kegemilangan muzium dalam memelihara warisan dan ketamadunan bangsa Malaysia. Ikuti bingkisan wartawan Aimi Muhammad Yusof dalam meneroka peranan dan hala tuju Muzium Negara. Muzium Negara, sebuah bangunan indah bercirikan seni bina Melayu tradisional, berdiri megah di tengah-tengah Bandaraya Kuala Lumpur sebagai gedung khazanah sejarah negara. Idea penubuhannya diilhamkan oleh Perdana Menteri pertama, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj pada 1958. Menjelang 31 Ogos 1963, Yang di-Pertua Agong ketiga, Tunku Syed Putra Ibni Almarhum Syed Hasan Jamalulai merasmikan pembukaan muzium itu kepada umum. Muzium Negara yang dinaik taraf antara 2006 dan 2008 tampil menarik dan interaktif dalam membawa pengunjung meneroka sejarah Malaysia bermula era prasejarah hingga ke Malaysia moden. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Muzium Malaysia, Dato' Ibrahim Ismail, bangunan Muzium Negara mempunyai empat galeri utama, iaitu Galeri A, memaparkan zaman Paleolitik sehinggalah artifak peninggalan Candi Hindu-Buddha Lembah Bujang. Galeri B, menyoroti sejarah kewujudan Kerajaan Melayu Melaka pada abad ke-15 di Tanah Melayu. Galeri C menyingkap sejarah kedatangan Portugis, Belanda, British dan Jepun serta kesannya terhadap keadaan politik, sosial dan ekonomi negara. Galeri D membawa pengunjung ke arah kemerdekaan dan pembentukan negara bangsa serta pencapaian gemilang Malaysia. Muzium itu turut menempatkan ruang bagi pameran khas. Pameran khas ni ada juga disebut sebagai pameran tematik lah, atas tema-tema tertentu. Jadi antara yang popular yang boleh kita sorot balik ialah antaranya pameran Tamadun Islam. Kita pernah buat, dapat sambutan yang ramai orang datang. Pameran khazanah daripada kubur. Khazanah daripada kubur ataupun pameran mumia. Ini antara pameran-pameran yang pernah bermain di bibir orang ramai lah. Selain menyediakan ruang pameran memaparkan sejarah negara, Muzium Negara sentiasa melakukan perubahan dari sudut daya tarikan kepada masyarakat agar peranannya kekal relevan. Ya, sekarang it's very teratur, different information, all it's canggih with iPad, with graphics. And then cara dia susun very teratur, senang nak tengok. And then luas lah, macam very cantik, very nice lah. Yeah, it's very good because kadang-kadang kita tak tahu sejarah kita kan. So bila datang sini kita tahu lebih, kita dapat belajar lebih, tahu dari zaman mana semua ni. Macam sekarang pun kalau kita tengok dalam internet pun ada juga informasi tentang Muzium Negara ni. Tapi saya rasa kalau kita datang real tengok kat sini, saya rasa okey lah, kita macam lagi mudah lah. Apa yang ada sekarang pun bagi saya ke okey je, terbaik juga. Penglibatan orang ramai dalam setiap aktiviti yang dijalankan adalah langkah berkesan mendekatkan Muzium Negara kepada masyarakat. Bagi tahun ini, Muzium Negara mensasarkan 700,000 pengunjung melawat dan menyertai pelbagai aktiviti anjurannya. Malah, seiring dengan tahun ke-10 penubuhan Muzium Negara, Dato' Ibrahim berkata, sudah tiba masanya Jabatan Muzium Negara mewujudkan lebih banyak muzium baharu khusus menempatkan warisan dan khazanah lain yang bernilai. Kita wajarlah wujudkan muzium-muzium lain lah di negara kita yang bersesuaian lah. Contohnya Muzium Alam Semula Jadi,
Memang sekarang ni kita ada muzium alam menjadi sementara. Kita hanya memiliki bangunan sementara saja. Tetapi kita cukup banyak dengan khazanah biodiversiti negara, khazanah-khazanah alam kita yang boleh kita masukkan dalam muzium. Jadi ini harapan kita lah. Jelasnya, dengan tertubuhnya pelbagai muzium baharu seperti itu, usaha memelihara warisan khazanah dan ketamadunan negara dapat dikekalkan. Setelah 50 tahun, Muzium Negara berevolusi dengan jayanya. Kini terdapat 21 muzium seluruh negara di bawah Jabatan Muzium Malaysia dengan kakitangan lebih 400 orang yang bekerja secara tetap dan sambilan. Selain itu, terdapat 150 sukarelawan yang menghulurkan khidmat bakti mereka kepada perkembangan muzium di seluruh negara. Ai Muhammad Yusof, Jurnal Bernama.